si bugil. Harusnya kerja, dia lihat jaring. Udah habis, Cok. Yelah, gabus mati. Gabus mati, lele mati. Dia tidak dapat anu nan ngambil. Banyak, Cok. Gabus, Cok. Guys, banyak, guys. Sebesar, guys. Jujur. Mentajur. Cukup memuaskan, guys, dipasang di sini. Agak-agak awal. Oh, wow. Jujung, guys. Ini kepar. Kepar buta. Kepar buta, guys. Enggak ada bawang di sini, guys. Ini, guys. Wow, ya, guys. Cara menangkap ikan sederhana, guys. Lele lagi. Lele, guys. Nembat. Kena nembat tak, lele. Lembut tip panjang. Limbat. Nih, guys. Ini pasti.
guys. Ikan tuh kasihan mah. Cukup memeras. Nih guys, lele lagi guys. Ini si raja. Oh. Pati. Buang. Tuh ninyak kaki sokong mah. Yeah.